Okey, kita mulakan untuk topik 6. Yang topik 5 tu ada yang sikit saya apa? Saya suruh baca sendiri . Kalau tak kita takkanlah habis. So yang saya belum sentuh topik 5 tu awak cuba baca sendiri. Untuk hari Khamis ni kita ada test lah. Test bab 3 dan bab 4. Dan macam mana awak punya individual assignment, group assignment dah siap tak? Dia ada dua kan? Individu tu awak kena tegangkan produk kan? Selama jangan lama. Mulai hari Khamis ni lah dah boleh gila-gila lah. Siapa yang nak mula dulu? Kalau awak tak tetapkan sampai sudahnya kan. Jadi kalau tak ada pilihan, saya akan ni lah. Saya akan tetapkan mengikut hari-hari lah. Yamin dah boleh present lah. Dua orang ataupun tiga orang satu kelas. Jangan lama-lama tau. Awak cerita pasal produk lah. Berdasarkan berapa W tu? 4 kan? Tentang produk itu, tentang harganya, produk, price, place, kat mana kan? Promotion, 4 piece, alright? Jadi semua tu awak kena ambil kira untuk awak terangkan dalam masa 5 minit . Jangan terlalu lama. Walaupun mungkin awak terangkan banyak, so awak kena terangkan 5 minit. So Kalau jangan ada video lah kalau boleh. Kalau nak ada video boleh, tapi leceh lah, dia nak kena save benda tu. Kalau ada pun awak je, kalau ada video yang awak nak ni, nak share kan, masukkan dalam WhatsApp group je. Dari situ saya boleh apa? Saya boleh tarik dia. Siapa yang dah siap? Siapa yang dah ada untuk hari kami ni, siapa yang nak? Siapa yang nak mulakan? Angkat tangan. Abby ni ada wakil ni nak tulis. Nanti kalau boleh sampai hujung kelas ni adalah 3 orang ke 2 orang yang nak volunteer untuk mulakan presentation individual . Terangkan produk. Yang individu presentation. Group video je. Video tu nanti saya akan tayangkan, awak tak payah. Sebab dalam video tu dah terangkan, dah awak mewakili awak menerangkan kan. So pandai-pandai lah awak punya, nak mungkin nak terangkan, awak ada kat situ terangkan, nak divideokan ataupun tak ada lah suara yang keluar. Macam-macam cara . Dia report tu lah leceh tu. Tapi kalau report tu kemudian pun tak apa. Report tu kemudian pun tak apa . Report tu awak kalau susah sangat, awak apa yang awak ada dalam video tu type je, ulang je apa yang ada tu, tulis je. Tak perlu ikut dia punya format sangat pun . Saya tak nak format sebab dia tak check. Saya nak masuk dalam file kan. Adalah benda yang nak masuk dalam file. Jadi apa yang di video kan awak kena masukkan dalam, awak kena tulis. Contohnya pelakon siapa . Kat mana, nak jual apa, harga berapa, dia cakap apa . Pakai baju apa. Everything included in the video is assist you to do right. You can write anything inside in the video. Okay, terangkanlah apa. Kalau ikut format ni awak rasa macam terbeban sangat lah . Dengan nak tengok definisi ke . Nota dan sebagainya. Okey, topik 6 ialah pengagihan. Ataupun nanti awak boleh tulis yang ni dalam kita ada dua. Satu yang saya beri ni, nota tu. Tu awak boleh highlight. Yang ni awak boleh tulis . Sebab dia nota ringkas. So awak boleh tulis. So gambar dia menerangkan bagaimana barang
barang keluaran awak dalam kilang nak diagihkan. So bermula daripada mungkin ia berada dalam apa, dalam kilang tu sendiri, kedai, and then buat susur, and then ada ialah menggunakan forklift ke ataupun ada rak, dan masuk dalam lori, lori kecil, dan pindah lori besar, and then hantar ke kedai-kedai runcit. So kalau benda, kalau yang ini gagal, walaupun barang awak apa, banyak ke, cantik ke, murah ke, tapi tak sampai kepada penerima ataupun pembeli, so awak punya proses pemasaran pun juga akan apa, juga akan gagal. So dalam bab ini nanti saya akan kita akan sama-sama terangkan apakah itu pengagihan ataupun dari situ distributions. Yang kedua, peranan saluran agihan, distribution ataupun channel lah. Saluran tu ataupun channel, jenis-jenis dan strategi agihan. Okey, ada bagus juga kita kena ni. Dia punya tu besar kan. Nampak. Awak punya tu kecil ni kan. Sebab saya photo state. Sepatutnya awak kena beli, tapi itulah, tak boleh beli, so saya photo state sebenarnya. Salah kan. And then awak highlight kan mana dalam awak punya nota yang saya beri handout tu. Apakah yang dimasukkan dengan pengagihan? Merujuk kepada aktiviti syarikat mengagihkan keluaran kepada pengguna sasaran melalui penggunaan saluran agihan. So ini awak alatkan apa? Aktiviti ya. Aktiviti awak untuk mengagihkan apa, awak punya produk. Keluaran tu adalah produk ya. Melalui pengagihan, pengguna tidak perlu bertemu dengan setiap pengeluar untuk mendapatkan keluaran yang diperlukan. Jadi awak tak perlu setiap kedai satu Malaysia. So dengan adanya pengagihan ini, tak perlu awak berjumpa dengan setiap kedai, dan barang awak tersedia berada di mana, di seluruh pelosok negeri, negara. Dan itu kadang-kadang dia ada ejen dan sebagainya kan. Macam produk Dato' Alif Syukri kan, kosmetik dan sebagainya. So dia menggunakan ejen. So bagaimana setiap produk itu akan sampai, itu ialah yang dinamakan agihan. Sebaliknya, mereka boleh membeli keluaran daripada peruncit atau pemurung yang berhampiran dengan tempat tinggal mereka. Dan sebenarnya awak kilang ada kilang sendiri, jadi tak perlu awak ada kedai sendiri tiap-tiap daerah. So hanya melalui peruncit ataupun pemurung. Aktiviti syarikat mengagih keluaran kepada pengguna sasaran melalui penggunaan saluran agihan. Kita ada siapa tu? Kita ada pengeluar. Pengeluar maksudnya apa? Pengeluar akan mengagihkan barangan pengurung dan peruncit yang telah dipilih. Contohnya pengeluarnya ialah Nestle. Air Nestle lah. Dan sekarang ni air Nestle tu awak boleh dapat kat mana-mana pun. Dekat air, dekat mesin tu kan. Mesin kat depan, mesin gedegam kata kan. So awal ni ialah pengeluar. And then seterusnya ialah melalui apa? Peruncit atau peruncit ataupun pemborong. Peruncit ni awak lambat lagi awak ni. Ni yang duduk depan ni.
Peruncit dan pemborong akan menerima barangan daripada pengeluar dan menjual kepada pengguna. Jadi daripada pengeluar, pengeluar akan salurkan kepada siapa? Pengeluar akan salurkan kepada pemborong. Eh? Jadi yang ni yang awak kena present. Contohnya mungkin awak tanya barangan awak, barangan awak nak macam mana nak buat barangan? Eh? So kena terangkan dia punya saluran-saluran dia. Eh? Yang ketiga, contohnya kalau pemborong, kita kalau awak tengok ya, peruncit dan pemborong menerima barangan daripada pengeluar dan menjual kepada pengguna. Kalau awak perhatikan, yalah kalau biasa kalau kat kampung-kampung lah, ataupun lori-lori kadang perasan eh, lori apa nama? Gardenia contohnya kan? Alright? Lori Gardenia. Nanti yang awak sampai ni ada nota? Awak ada nota eh? Ni yang tu, yang mau sampai ni kasi ya, nota. Sekejap, tenam tak? Tenam mana dia? 67 eh? So kalau awak tengok lori eh, lori apa Gardenia, itulah di bawah kategori lah peruncit atau pemborong. Itu yang, tapi ada juga yang kedai, yang lori, kalau kedai runcit dihantar dalam lori tu banyak apa, banyak barang-barang itulah, barang-barang yang nak kita hantar kepada kedai-kedai eh, dalam situ banyak. Kalau awak pernah, kalau macam saya nampak lah dia punggah loading barang ke mana, ke kedai-kedai runcit. And then seterusnya peruncit pun dia yang ni dia kategorikan dalam sama dengan pemborong. Yang seterusnya pengguna. Pengguna macam awak lah. Pengguna ialah apa? Tidak perlu bertemu dengan setiap pengeluar, boleh mendapatkan barangan daripada peruncit ataupun pemborong. Jadi awak tak perlu apa? Awak tak perlu pergi ke kilang. Ada juga yang awak kadang ada kilang Apollo kat Larkin tu, awak boleh juga beli terus ke kilang. Mungkin kalau kelebihan kat kilang tu ialah apa? Dia lebih murah, yes pandai. Dan mungkin kadang-kadang harga sama, tapi mungkin dia lebih apa? Fresh eh. Contohnya kalau dia mungkin baru keluar daripada kilang. Jadi kita kadang-kadang dia gunakan harga yang sama. Kenapa dia gunakan harga yang sama? Nanti pemborong tak adalah atau peruncit tak adalah mengamuk eh. Sebab kau suruh beli jual barang kau, tapi kau juga jual dengan harga lebih murah. Jadi macam tak adil lah. Jadi kita tak nak jual lagi. Kita nak bantu awak sebagai pengeluar lah. Yang ni, peranan saluran agihan. Nanti saya akan tunjukkan dia punya agihan ni maksudnya apa. Bagaimana awak nak agihkan channel eh, distribution channel. Awak sebagai orang kata ejen bagi pengeluar. Ya. Yeah? Contohnya awak dapat, awak sendiri sebagai ejen yang pemborong. So awak juga kenalah berperanan sebagai pengeluar juga ya. Yeah? Jangan orang kata jangan mengutuk produk tersebut ya. Yeah? Jangan tidak yakin. So itulah peranan saluran agihan. Nanti saya akan terangkan lah apakah dia punya satu-satu tu. Peranan saluran agihan sebagai yang pertama penyampai maklumat, yang kedua sebagai penghubung, yang ketiga sebagai promosi, yang keempat sebagai apa? Pemadanan, yang kelima sebagai perundingan, yang keenam sebagai pengagihan fizikal awak. Eh, saya ajak salah aja tu. Yang ke seterusnya sebagai pembiayaan, and then sebagai pengambil risiko. Awak sebagai orang kata ejen ataupun pemborong eh, sebelum sampai kepada pengguna, awak berperanan ada
Berapa peranan tu? Ni antaranya lah 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. So kita tengok satu-satu tu ya. Awak highlightkan. So yang pertama sebagai apa? Penyampai maklumat. Mengumpul dan mengagihkan maklumat, pendidikan kemasyarakatan serta perisikan kemasyarakatan berkenaan faktor-faktor dan tekanan dalam persekitaran kemasyarakatan yang diperlukan untuk tujuan pertukaran. Sumber penyampai maklumat. So awak kadang-kadang dia tak jumpa macam awak, macam awak jual barangan, pengguna tu tak jumpa dengan kilang. So awak sendiri kena tahu dia punya apa, maklumat-maklumat tentang barangan tersebut lah, yang berkenaan dengan pemasaran dan sebagainya. So awak orang kata lebih mengetahui lah. Jangan awak sekadar jual tapi tak tahu dia punya ketahanan ke tentang produk tersebut. Kat mana dia buat, berapa lama dia tahan, dia menggunakan bahan-bahan apa, ada tak warranty. Yang kedua ialah sebagai apa? Sebagai penghubung. Ahli-ahli dalam saragian ini juga dikatakan dapat mencari dan berkomunikasi dengan pembeli berpotensi. So awak sebagai orang yang dekat dengan siapa? Dekat dengan pelanggan. Jadi awak sebagai penjual itu, awak boleh dapatlah berkomunikasi dan dapat bertanya ke. So mungkin dapat respon daripada pelanggan. Apakah kelebihan produk tersebut dan apakah cadangan dan sebagainya. Yang seterusnya sebagai apa? Sebagai promosi. Ini macam contoh nanti kan awak present kan mulai hari Khamis ni. Awak ni lah peranan awak ni lah. Peranan awak orang kata mewakili ataupun mewakili pengeluar lah. Contohnya saya nak jual ni lah. Saya nak jual buku ni contohnya. Buku teks ni. Senang je, awak tak ada idea pun rasa hari ni baru boleh present kan. Awak ambil mana-mana buku teks ni. Saya nak jual buku teks ni contohnya. So, terangkan lah berapa chapter, siapa yang guna, So, senang present ni saya nak tengok, tak perlu bahan sangat, saya nak tengok awak punya ni je, cara awak bercakap. Jangan awak sampai awak tak boleh nak bercakap. Itu antara kenapa perlunya awak present. Sebab itu kadang-kadang kalau present awak baik, orang akan terpengaruh dan mungkin akan buat keputusan membeli barangan. Kalau contohnya awak tak pandai jual, beza dengan awak pandai jual. So itulah antara awak punya apa, kelebihan. Yang ketiga, promosi. Mereka juga boleh membentuk dan menyebarkan komunikasi persuasif berhubung dengan sesuatu tawaran. Jadi kadang-kadang dia tak tulis pun dia tak ada promosi. Awak faham tak maksud promosi? Promosi tu maksudnya ada macam satu lebih daripada produk tu lah, ada tambahan. Contohnya mungkin awak sendiri yang akan memberi hadiah. Sebabkan hari ni lah hari jadi saya, sebab awak beli, awak yang paling terawal lah saya beri hadiah RM10 dan sebagainya. Itu mungkin promosi yang awak boleh berikan. Sebab pelanggan sukakan apa? Pelanggan sukakan promosi. Kalau awak tengok, kalau harga-harga printer di seluruh Malaysia, kalau perhatikan, ia adalah sama harga printer. Tetapi apa yang membezakan kedai ni dengan kedai tu kadang-kadang dia beri apa? Promosi lah pandai. Dia beri pen drive, and then dia beri kertas ke ink, ataupun dia boleh apa, beri duit, voucher, warranty, tambahan pada warranty. So this is promosi yang awak sebagai penjual boleh beritahu. Harga mungkin diturunkan, awak sendiri yang mungkin awak ada untung kan. Untung RM50 kat situ. So RM25 saya berilah RM25. Sebab dia memang tahu memang harga tu. Jadi orang sebenarnya suka kepada promosi. So awak highlightkan ya, begitu pentingnya promosi. Sebab itu kadang-kadang tu promosi dibuat bukan kata sebagai harga yang menurun tu ya, kelebihan, tapi juga mungkin promosi melalui TV tu kan. Kalau promosi tu kita nak menerangkan, jadi awak lebih apa, orang lebih kenal,
orang lebih tahu. So mungkin mungkin melakukan aktiviti-aktiviti promosi itu eh. Dan menyebarkan lah. Dan seterusnya ialah pemadanan. Membentuk dan menyesuaikan tawaran mengikut keperluan para pembeli, termasuklah aktiviti-aktiviti seperti pengeluaran, penggeredan, pemasangan dan pembungkusan. Pemadanan maksudnya apa? Matching ya? Awak baru nak mula tadi kau banyak 2 jam. Patutnya awak cangkung kencing sampai habis baru masuk ya. Tunggian. Suruh kelas. Apa dia? Oh, kalau awak tanya sini awak, saya jarang keluar masa kelas 2 jam, 2 jam lah eh, sebab saya dah ready semua. Okey, boleh. Bengok muka saya, dua orang lah tu eh. Macam janji pula eh. And then pemadanan maksudnya apa? Membentuk dan menyesuaikan tawaran mengikut keperluan para pembeli, termasuklah aktiviti. Kadang-kadang eh, awak kena padankan cara jualan eh. Cara jualan dengan awak punya pelanggan. Mungkin saya jual kepada awak, kepada remaja, berbeza dengan saya jual kepada apa? Orang tua. Orang tua, apa beza dia orang tua? Kalau nak jual kepada orang tua, awak tak boleh guna bahasa-bahasa Inggeris ke eh. Kalau macam untuk orang muda ni boleh, sebab orang tua ni mudah apa? Dia mudah terasa kan, ataupun dia sensitif dengan bahasa. Kalau berarti kan. Jadi kalau macam orang muda tak kisah campur bahasa Inggeris ke eh. Sebab tu kalau awak tengok TV3 tu pernah kena apa kecam kan. Siapa tu yang lepas berita utama tu Nita ke dia campur bahasa Inggeris kan. Nampak macam orang kata nampak macam tak hormat ke kan, sebab nampak macam lagak gitu kan, padahal dia memang orang cakap Inggeris ya. So awak semua tu awak kena tahulah, kena matchingkan terhadap pelanggan-pelanggan. Nah, contohnya kalau awak nak jual kepada orang-orang yang orang kaya eh, awak punya bungkusan eh, awak punya produk tu berdasarkan kepada orang kaya lah. Dia berbeza eh, awak kena matchingkan eh. Yang seterusnya ialah apa? Perundingan. Persetujuan akan dicapai ke atas harga dan terma-terma lain sesuatu tawaran. Jadi ini pentingnya apa? Ini pentingnya agent. Ya? Yeah? Kenapa? Awak boleh berunding. Kalau awak tak ada agent, segala soal jawab susah nak apa? Susah nak dicapai. Eh? Ada masalah. Contohnya kalau awak sebagai, contohnya awak nak masuk kolej, ingat tak? Ingat nak masuk kolej. Siapa yang pernah jumpa dengan awak tak perlu berdatang kolej kan? Ada tak pernah jumpa dengan agent-agent ke ada kan? Sebab itu awak jumpa siapa? Pemain dengan tangan ni. Jumpa siapa? Ada malam tak? Jumpa. Jangkar? Kat sini eh? Tak, yang luar. Kat sini senang dia boleh cerita. Kat luar, siapa yang boleh cerita? Tak. Awak belum masuk kolej sini tapi berada di luar. Siapa? Siapa? Oh, Cik Masri? Awak selorong? Cik Masri, orang besar tu kan? Awak dapat pinjaman apa? Dapat pinjaman tu apa? Dia kena pinjaman. Ha? Dia kena pinjaman. Dia kena pinjaman. Awak mentang-mentang. Apa yang dicerita tu? Ha? Cik Basri cerita apa? Aiman eh? Nama awak Aiman juga eh? Apa yang cerita tentang kolej lah? Oh.
Lagi apa cerita ni? Macam mana awak boleh tahu dia? Sebab dia mesti kenal dari ini. Lepas tiba ada nampak tu orang lelaki yang tu kan nampak. Oh. Kita keluar. Jadi macam mana dia punya permulaan tu dekat rumah tu? Awak yang tanya dulu lah. Ya? Ada minta lain kau ni Hain? Okey bagus eh. Jadi itulah kalau ini yang dinamakan perundingan, jadi situ awak boleh bertanya dengan ejen tersebut eh supaya dapat lebih dapat tercapai. Kalau tidak tak dapat nak close eh. Orang kata susah nak capai apa persetujuan tu. Mungkin kalau tak ada minta jawablah. Mungkin kalau tak ada ejen tu mungkin awak dah pergi kolej lain ke ataupun dah mungkin dah kerja ke mungkin tertanam kan sebab awak tak dapat nak dah tahu tapi tak dapat nak bersetuju tu. Sebab itu kena ada apa nama perundingan. Ini kalau dalam kehidupan eh, dalam kehidupan awak perlu apa? Kadang-kadang ni manusia ni awak tahu eh. Manusia ni kadang-kadang kita ada apa? Geram kan, ada geram kan. Geram maksudnya kalau ada bila geram kita apa? Kita buat keputusan yang tak perlu hala tau. Ya? Tak perlu hala. Mungkin boleh apa cakap seorang, mungkin boleh menjerit eh. Mungkin boleh nak barang, mungkin pada akhirnya mungkin nak bunuh orang eh. Ataupun nak apa, nak bunuh diri. Ya kan? Sebab itu, yes. Kena ada perundingan ataupun kena ada kawan. Eh? Kena ada kawan lah. Saya selalu nasihat kepada anak saya lah pergi mana-mana sama-sama dengan kawan lah. Kalau seorang memang bahaya tak sampai kolej ni eh? Pergi kolej. Cik Bazni dengan saya mana rasa? Ha? Nah, saya minta tahu dia. Habis kau dibuang duit. Habis aku tak dapat loan ni. Bahagian fizikal. Tapi yang lain dah settle lah. BTTN dah. Alhamdulillah eh. Dia Cik Bazli tu yang paling lama menguruskan eh. Dia dah 20 tahun dah. Bila dah pasal satu tinggal baki satu je. Ada pun dia dapat. Tapi ada yang dah dapat kan? Ada yang dah dapat. Dia yang nanti kalau tanya nanti yang 500 tu, yang 500 pendaftaran tu kan. Rupanya kita kena tunggu yang percuma kan? Kena tunggu kolej kena tunggu daripada SUK sebab SUK yang janji nak kasih duit kan. Nanti yang 500 dia pulanglah. Dia bagi depan-depan dia masuk akaun. Masuk akaun lah. Itu yang saya beritahu lah kan. And then pembiayaan mendapatkan dan menggunakan dana untuk menutup kos kerja saluran. Ini maksudnya apa pembiayaan ini? Jadi sebenarnya kalau awak nak agih-agihkan, awak perlu apa? Duit, nak beli lori, nak bayar komisen. Beli lori tu mahal kadang-kadang eh. Ataupun nak bayar sewa lori kalau awak tak gunakan awak gunakan perkhidmatan. Kalau awak perhatikan dia ada perkhidmatan lori tau. Eh? Perkhidmatan lori yang awak selalu tengok dekat mana tu? Dekat jalan raya tu kan. Saya lupa lah dia punya banyak macam-macam perkhidmatan lori tu. Lori apa perkhidmatan pengantaran Aminah pun ada eh. Yes. Itu antaranya lah. Itu pos eh. Boleh juga ada. So itu cuma kena kos. And then seterusnya mengambil apa? Risiko. Mengambil risiko dalam menjalankan kerja-kerja saluran. Sebab itu risiko ni macam-macam lah. Contohnya apa? Lori terbalik ke, lori rosak, tak sampai barang. And then driver berhenti, driver mati contohnya eh. So macam-macam risiko yang perlu awak tanggung sampaikan barang itu tak dapat ke apa sampai kepada pengguna. Okay.
Selepas eh. Pengagihan fizikal ini maksudnya apa? Fizikal ialah apa? Fizikal lah. Bagus eh. Fizikal maksudnya proses lah awak nak mengangkat. Mengangkat. Ni bukannya semua peranan. Kadang-kadang contohnya kalau pembiayaan awak ada duit. So itu. Contohnya kadang-kadang tak perlu duit. Contohnya eh. Kadang tak ada risiko. Tapi semua ni awak kena tahulah. Kalau awak nak menghantar barang. Pengangguran fizikal ni maksudnya proses mengangkut dan menyimpan barang. So lebih kepada apa tu? Lebih kepada kalau yang asal orang tu lah mengangkut lah ya. Penyimpanan barang tu ya. Kena tahu lah. Kalau barang tu contohnya tahan ya. Tahan berapa hari contohnya. Tahan tu mudah pecah kan. So awak kena pastikan barang itu perlu apa? Perlu ada ingatan lah kat atas tu. Barang mudah pecah eh? Ini barang lembut ke eh? Tak adalah macam postman tu akan apa? Akan campak-campak dan sebagainya. So proses bagaimana awak nak simpan barang tu pun kena fikir eh? Mungkin kalau macam awak jual apa? Jual ikan kan? Awak kena fikir apa? Nak simpan ikan kat mana kan? Proses pengantaran tu eh? Menggunakan apa? Ada lah tempat penyimpanan dia sejuk eh ataupun visa. Tapi kalau dalam lori tu tak ada visa, mungkin dia menggunakan apa polystyrene apa yang kotak tu yang boleh letak ais contohnya. Bagus eh. Jenis-jenis saluran agihan. Jenis-jenis saluran agihan ni awak tata apa? Ada tak ada? Ni. Awak highlight kan mana yang tu? Muka surat 100 kan? Jaringan tugas yang menunjukkan keadaan syarikat yang saling bergantung dalam aktiviti pengagihan keluaran. Orang tengah adalah individu orang tengah ataupun individu atau firma yang membantu mengedarkan keluaran yang dihasilkan pengeluaran, contohnya ejen, pemborong dan peruncit. Inilah jenis-jenis. Mungkin awak ada satu produk, awak boleh bagikan, awak boleh pilih siapa yang akan agihkan. Mungkin syarikat kecil, syarikat besar, mungkin individual. Itulah jenis-jenis apa? Jenis-jenis saluran agihan, ya. Jaringan tugas yang menunjukkan keadaan syarikat yang saling bergantung dalam aktiviti pengagihan keluaran. Ataupun boleh dikenali sebagai orang tengah atau individu atau firma yang membantu mengedarkan keluarannya yang dihasilkan pengeluar, contohnya ejen, pemborong dan peruncit. Kalau awak tengok anak panah, kalau ada gambar saya tengok. Ada gambar tu kan? Kat sini lah. Daripada kilang tu ada anak panah kan? Anak panah tu menunjukkan apa? Satu barang tu dihantar terus eh melalui menggunakan lori, ada yang lori kecil, ada yang ada yang ke kedai eh, ada kepada bangunan yang setingkat, dua tingkat. So pelbagai saluran agihan yang awak boleh apa? Boleh gunakan. Kalau tengok pada nota tu, saluran pertama, sebelum tu kita baca dulu yang ni. Orang tengah, ejen adalah orang tengah yang bebas mewakili banyak peluang. Ejen, awak alatkan ejen tu dia. Tolong ya, ejen. Ini pula banyak lori. Ejen adalah orang tengah yang bebas. Pemborong adalah, kita ada ejen, lepas tu apa? Mula-mula awak alatkan orang tengah, ejen, pemborong. Ini semua yang berkaitan dengan orang tengah yang membeli keluaran peniaga lain dengan kuantiti yang besar dan memecahkannya dalam kuantiti yang kecil untuk dijual. Lepas tu saya beritahu awal tadi, adanya lori pergi ke kilang dan lori itu akan pecah, akan pergi ke kedai runcit. Itu namanya pemborong. Pemborong biasanya dapat harga yang apa? Dapat harga yang murah. Kalau contohnya awak tulis sikit, kalau contohnya kadang-kadang awak boleh sebagai pemborong. Contohnya awak beli barang daripada China,
beli satu lori ataupun satu tan, eh? Barang itu awak beli murah daripada negara China dari situ lah, Guangzhou ke. Tapi sekarang China pun ada masalah kan. Sebelum COVID tu memang ramai orang pergi ke China untuk membeli barangan. Ha kan. Contohnya kedai RM2 tu. Kedai RM2 tu. Ha, kenapa dia boleh jual RM2? Sebab barang murah. Dia boleh beri sebanyak-banyak satu tong besar semua ni pen. Jadi kalau pergi per unit pen tu hanya harga apa? 30 sen je, tapi dia jual awak RM2. Tapi pada awak RM2 tu murah kan. Jadi dia beli dengan banyak awak sebagai pemborong. Sebab tu kadang-kadang awak boleh berjaya. Awak ingat lah sampai tua awak. Nanti mungkin bila awak dah graduate nanti, awak sebagai peranan, awak sebagai apa? Sebagai pemborong dalam kuantiti yang besar dan mencapai kuantiti yang kecil tu. Tapi awak bila dah pemborong, awak pula yang menjual tau. Macam baru ni ada kawan saya tu, dia beli face mask lah, murah lah. Dia boleh jual pada harga kotak berapa ringgit, RM50 kan, dulu awal dia. Sekarang dia RM10 kan, tak ingat kan. Awal dulu RM70 satu kotak kan. Dia pada masa tu mungkin dia beli murah lah, dan boleh jual untuk. Jadi awak dia, awak yang, sebab tu awak tengok Facebook kan, dia jual-jual barangan-barangan kan. Yang terbaru saya tertarik beli apa masa tu ya. Itu yang kata digital pen tu ya. Nah, tapi sekarang ni awak dah pandai tak beli kat Shopee? Pandai? Dah pandai? Anak-anak, saya cerita anak lagi ya. Sebab terbayang dengan awak, Surabaya betul seumur. Dia baru beli apa tu? Apa tu? Pembuat roti ya. Apa-apa? Toaster lah. Dia menggunakan apa? Menggunakan, tapi siapa yang tak pernah beli menggunakan Shopee ataupun Lazada? Tak tahu ke? Awak yang lain tak tahu. Yang lain semua tahu ya? Bagus lah. Macam awak, awak ke hadapan kan? Awak memang bagus. Jadi sebenarnya sekarang ini awak boleh berniaga sebenarnya. Dah boleh ya. Sebab saluran tu senang. Orang orang boleh beli secara online dengan awak kan. Awak boleh apa? Baju. Baju? Boleh ikut saya tengok ke? Boleh, boleh, boleh. Terima kasih. Baju besar. Buat baju bandar. Baju bandar? Boleh, boleh. Dari beli dapat Kan kuai kamen dah boleh present lah. Kan. Berapa orang? Boleh, orang tak berapa present. Boleh, tak. Dia nak boleh. Macam awak jual, 5 minit je. Awak jual. Macam mana nak present jual. Awak pertama kita kan? Boleh. Awak cakap lah ni harga berapa kan? Bukan masa awak orang nak beli, awak just present bagaimana cara nak menjual lah. Mungkin saya tak ada komen lah. Mungkin kalau ada komen pun sikit-sikit je lah kan. Tapi mungkin kawan-kawan awak mungkin boleh komen ke, kawan-kawan nak belajar ke macam bagaimana awak boleh menjual kan. Terbukti tau. Ada orang beli tak Aiman? Ada orang beli tak? Akan tengok. Terbukti ada orang beli. Ada awak tanya setengah berjalan, satu barang pun tak pernah terjual. Saya ni tak pandai bercakap, contohnya tak. Ada orang yang berbakat, walaupun saya pandai bercakap, tapi saya tak berbakat untuk menjual. Berbeza ya. Apa orang kata berbakat menjual. Sebab tu bagus ya. Kalau boleh kami ni, siapa Aiman lah seorang ni. Lagi siapa yang nak tu? Saya boleh. Dia pernah. Sebab dia lagi bagus. Dia pernah jual produk English kan. Produk kan. Tapi jangan lama-lama tau. Jangan lama-lama, 5 minit je. Dia minit je. Saya tak nak lama-lama tolong sebab saya pun nak ngajar kan. Nak ada ujian lagi. 5 minit saya tak nak kasih lebih. Dan sebenarnya 5 minit tu tak membebankan awak. Ada kelebihan pada awak pada saya. Peruncit pula adalah orang tengah yang membeli keluaran dalam kuantiti yang kecil dan menjual keluaran terus kepada pengguna. Awak highlight boleh tak? Peruncit and then peruncit and then terus kepada apa? Pengguna akhir. Kuantiti kecil. Ini awak boleh tahu. Nanti kan ada soalan, apakah fungsi peruncit? Semua ni
Keyword-keyword ni bukan tahu. Terdapat beberapa bentuk selawaran, agihan dan orang tengah yang biasa digunakan oleh pemasar. Pemasar ataupun jurujual lah, dan menyampaikan keluaran kepada pengguna akhir. Yeah? Awak nota ada kan? Zul? Nota ni ada kan? Berapa? Dah awak dah siap? Dah. Yang baru ke siap? Okay. Bentuk-bentuk lakukan soalan disesuaikan sama ada untuk mengagihkan barangan maupun barang nasi. Kadang-kadang pemasar mengambil beberapa bentuk soalan dalam mengedar keruan ini. Okey, yang pertama ialah saluran pertama ialah apa? Saluran pertama ialah pengeluar pengguna. Saluran agihan langsung pemasar tidak menggunakan orang tengah. Awak sebagai pembuat, awak terus jual kepada siapa? Awak terus jual kepada pengguna. Asalnya dulu, macam contohnya, siapa tu? Yang buat kosmetik yang perempuan tu siapa? Dato' Vida kan? So asalnya dia orang susah dan dia jual ke serata pelusuk kampung tu ya. Dia jual tiap-tiap. Dan sekarang ni dah terkenal satu Malaysia kan? Sebab awalnya lah, mungkin juga orang-orang dah kaya pun, bisnes dah kaya pun, dia masih lagi mengekalkan tu ya. Melangsung masa tidak menggunakan orang tengah. Contohnya nelayan menjual hasil tangkapan mereka terus kepada pengguna. Kenapa harga apa? Kenapa harga satu barang tu naik? Disebabkan apa? Banyak kes-kes ialah apa? Banyak kes-kes pemborong apa? Pemborong menaikkan harga daripada yang pengeluar. So kalau nak harga yang murah, kalau macam nelayan ni, awak beritahu lah bapak-bapak awak dekat apa Tanjung Seri setiap hari lah. Dekat Tanjung Seri saya pernah beli. Besar ikan dia gitu. Besar ikan dia RM8 je. Tapi kalau macam ikan yang kat tu adalah 2 ekor lah, kecil kembung 2 ekor dah RM8. Tapi yang ni besar baru kan. Segar. Sebab awak beli terus kepada siapa? Terus beri kepada pengeluar . Dipengaruhi oleh sifat keluaran yang tidak lama. Jadi kalau contohnya kalau yang biasanya yang dapat daripada pengeluar ni biasanya dia tak lama lah dia punya tu. Kalau dia terlalu banyak, macam contohnya kereta motor kan, lama tak jangka hayat dia kereta motor? Lama. Sebab itu dia boleh menggunakan kapal kan, sebab dia boleh tahan lama. Tapi kalau macam ikan ni daripada Jepun ni, mungkin dah jadi dah tak segar lagi, dan dia mungkin dia, Jepun ni fikir kan, dia buat apa sardin kan. Sardin tu memang sinonim dengan Jepun sebab dia tahu satu dunia tak makan, dan kalau pengangkutan tu mengambil masa yang lama. Sebab itu dia masukkan dalam apa tin kan. Di terus bayangkan di pasar tani. Yang ni senanglah kalau yang kalau awak nak dapat yang segar-segar tu pergi ke pasar tani, sebab awak akan dapat keluaran yang lebih fresh. Okey. Saluran kedua ialah apa? Saluran kedua ialah pengeluar kepada peruncit. Merujuk kepada peruncit yang berskala besar. Contohnya pihak Nestle mengagihkan barangan kepada pihak Tesco. Peruncit Malaysia Pukal untuk dijual kepada pengguna akhir. Nestle ialah pengeluar. Nestle ialah produk apa contohnya? Nestle. Apa contoh produk Nestle? Milo. Banyak. Maggi kan. Tak tahu, saya tak tahu. Biskut kan. Biskut Nestle kan. Nescafe Nestle tak kan? Nescafe. Dia atas nama Nestle tau. Tetapi dia akan menggunakan nama-nama yang lain. Mungkin juga Nestle tu ambil alih company kan. So dia dah ada nama-nama lain. Macam contoh Proton, asalnya Proton tapi sekarang ni dia dah bekerjasama dengan Geely contohnya. Dia masih mengekalkan nama Proton. Tapi kadang-kadang dia pun menjual Geely tu. Itu dan Nestle ni akan hantar kepada mana? Kepada Tesco. Yang berskala besar.
Yang berskala besar maksudnya dia tak hantar kepada kedai-kedai runcit biasa, dia hantar kepada apa? Supermarket. Kalau kedai runcit biasa pun beratus ribu satu Malaysia kan. Dia hanya hantar kepada Nestle sendiri, hantar kepada Tos. Tetapi kalau nak sampai ke kedai-kedai runcit dia melalui pemborong lain lah. Tapi yang ni dia terus kepada apa? Perunjuk ni saluran kedua ya. Dia terus kepada jauh alatkan yang ni, okey? Giant My Day ni. Dia akan membuat belian secara pukal. Awak alatkan. Saya pernah pihak polis eh. Saya bagi pihak pemborong lah. Pemborong dia akan hantar kepada, pemborong ni ibarat macam lori lah. Lori tu dia akan pergi satu kedai kepada satu kedai. Pemborong besar. Peluncit macam kedai peluncit kat kampung awak tu. Ya. So pemborong ni dia semua barang. Dia kadang-kadang dia tak boleh juga sebagai besar ke kecil. Kadang-kadang peluncit tu besar. Pemborong tu lebih kecil daripada peluncit. Tengok pada tu. Tapi dia sebenarnya dia bezanya dari segi apa pengantaran tu eh. Contohnya kalau Maidin tu saya pernah beli barang lah. Kita boleh order je daripada Maidin tu saya nak tapi awak boleh eh Maidin order je banyak nanti dah sediakan and then awak tengah ambil je. Jadi tak perlu awak apa? Tak perlu awak datang ambil cari sampai 2 jam. Kalau nak menyimpan masa awak datang sendiri barang awak order dan barang dah ada dah tu ambil je eh. Boleh tak awak ingat ya? Nanti kalau awak niaga ke? Boleh? Apa yang saya kata ni? Kalau awak nak beli barang, awak perlu apa? Order. And then barang dah ada tu ambil. Tak perlu. Zul ingat ya? Kalau awak beli barang, saya tak cukup ya? Kefe, saya tak cukup barang entah je. Kenapa? Awak kena fikirlah. Awak kena call my Din. Order and then sampai tu. Ha? Pembelian saya pukal eh mana? Pukal. Pukal yang secara banyak eh. Macam awak contohnya kalau sebab kenapa dia hantar kepada Maidin? Sebab Maidin jaya dia beli banyak tau. Dia beli banyak, contohnya dia beli Milo tu berkotak-kotak sampai dua lori. Tapi kalau kedai runcit biasa, kalau dua lori tu tak 2 tahun tak habis kan. Jadi kalau macam dia biasanya kalau runcit dia order dua carton kan. Jadi tak rasa tak economical lah. Maksudnya pihak Nestle terus menjual kepada pelanggan sebab dia beli saya sedikit. Tapi bila dia awak beli banyak, harga yang awak akan dapat lebih murah. Okey. Jadi saluran ketiga ialah apa? Saluran ketiga ialah pengeluar, pemborong, peruncit, pengguna. Pengeluar kepada siapa? Pemborong. Pemborong kepada apa? Peruncit and then kepada pengguna. Ini kalau contohnya barangan overseas lah ataupun yang jauh di KL eh. Dan dia akan melalui beberapa channel. Makin lama makin apa? Makin susah. Mula pengeluar kepada pengguna. Yang kedua, saluran kedua ialah apa? Pengeluar kepada peruncit pengeluar atau projek pengguna. Yang ketiga ialah apa? Pengeluar tu dia melalui apa? Nak sampai kepada peruncit dia melalui kepada pemborong. Dan pemborong akan pergi kepada peruncit. Last baru pengguna. Sebab itu dia akan memerlukan masa yang panjang, mungkin harganya lebih tinggi sedikit. Melibatkan dua orang tengah, awak highlightkan ya. Melibatkan dua orang tengah iaitu pemborong dan peruncit. So awak tengok daripada mana puncanya tengok. Gambar tu. Ha? Yang bawah tu ya. So dia ni salah ni cerita dia. Dia ni pengeluar, dia melalui apa ni? Pemborong. Ini pemborong hantar kepada mana? Kedai runcit.
ke sini. And then last kali ni lah pada pengguna. Ini yang pertama, saluran pertama ni. Direct. Ini ibarat macam mana ni? Ini ibarat macam dekat highway. Pernah lalu highway tak? Satu melalui apa tu? Yang paling laju lalu laluan mana? Kanan. Apa benda tu? Smart tag eh? Smart tag ke kan? Betul? Kat tol tu. Kat tol awak dah kenal fikir lain. Kat tol dia kanan sekali lah apa? Smart tag laju kan? Yang kedua guna apa? Touch and go. Dia kena apa? Berhenti dan touch. Yang ketiga lah apa? Cash. Cash kita kena tunggu ada orang kan. And then kena bayar tukar ya. So yang ni lah ibarat dia. Kalau yang pertama terus pada ni lah. Ni macam ni je lah. Macam dekat apa tu laluan dekat sugar atau neraka kan. Kalau malam awak baik terus sampai lah. Kalau tak awak kena melalui tu. Okay. Yang ini satu yang warna biru tu terus pada apa? Saluran pertama. Saluran kedua warna apa? Gitulah. So kita nak bezakan yang saluran pertama dengan saluran ketiga. Yang saluran pertama direct lah. Ini saluran pertama terus pada pengguna. Tapi yang ini kena melalui sebab dia tak tunjuk ni. Mana dia punya berhenti dia kan. So dia melalui lori-lori tu hantar kepada ni lah. Dia pun tak ada beritahu yang ini adalah apa peruncit atau apa. Yang kita tahu ni. Ini apa ni? Gambar ni? Pandai ni pandai. So yang ni je aku tahu. Ini ialah apa? Ini ialah pengeluar. Ini adalah pengguna. Yang ni kita tak tahu beza. Sama ada pemborong. Ini perlu pemborong kot ni. Pemborong yang lori ni. Ini ialah peruncit. Alright? Ibarat dia. Pemborong digunakan kerana dapat memberikan perkhidmatan pengangkutan, kemudahan kredit. Ini awak highlightkan. Kenapa kita perlu menggunakan pemborong supaya keluar? Pemborong tu, sebab awak jual secara cash Tapi pemborong tu boleh apa? Boleh jual secara apa? Secara hutang. Awak highlightkan. Awak simpan ni pun. Awak simpan dalam beg. Awak kena dengar saya sebab tu ni rakaman tau. Awak tahu tak apa maksud pemborong ni? Awak jual, awak tulis. Sebab saya ada pengalaman ni. Maksudnya pemborong tu akan kasih kredit dulu, kasih hutang kepada peruncit. Faham tak? Maksudnya peruncit tak perlu bayar cash pada masa tu. Dia perlu bayar bila? Dia perlu bayar bila next. Contohnya ni hari pertama dia kasih. Esok dia kasih balik. So dia akan kutip untuk apa? Untuk hari pertama. Itu dinamakan apa? Tukar invoice ke? Tukar receipt gitu ya. Macam juga ni lah. Macam juga Gardenia dia akan apa? Gardenia dia akan kutip bayaran macam itulah. Apa yang telah terjual. Dia ada mesin dia. And then yang tak laku, yang dah lebih tu dia akan apa? Angkut. Dia akan ambil. Yang expired dia ambil. Sebab itu dia akan. Itu gunanya apa? Itu gunanya pemborong. Itu yang dinamakan apa? Kredit . Dia memberikan apa tu? Dia memberikan kredit pengguna. Jadi awak sebagai peruncit tak perlu apa? Tak perlu pergi ke langgan dunia. Tak perlu sediakan lori ambil. So awak je duduk dekat mana? Dekat kedai, kat kaunter tu. Awak je terima orang-orang atas. Then sign dan bayar dan sebagainya. Itu proses itu dibuat oleh siapa? Oleh mungkin juga pemborong ni akan buat kerja-kerja apa? Pembungkusan. Pemborong akan beli kerepek. Contohnya di mana? Di apa ni? Paling banyak kerepek je kat mana? Kedai-kedai. Yelah kat mana? Daerah mana? Ingat macam mana? Simpan Renggam. Banyak dekat Pek Raja saya tahu Dekat Pek Raja atau Muar. Jadi you beli banyak and then awak sebagai pemborong akan bungkus pada yang kecil-kecil. Itu dinamakan apa? Peranan pemborong dan pembungkus So awak tengok yang ni, tengok nota awak, ada tak yang sama ni? Saluran ketiga. Yang ni pengeluar, peruncit. Ejen mesinnya bagi pengeluar dan mereka menerima komisen. Awak highlightkan boleh tak ni komisen ni? Komisen lah.
So awak sebagai pengurung, awak dapat apa, untung lah ataupun komisen. Contohnya saya, awak beli barang produk daripada pengeluar, setiap barang awak dapat RM50, setiap barang awak dapat apa, RM1 ataupun RM5. Setiap barang tu dinamakan apa, yang awak dapat tu adalah komisen. Awak kena faham ini. Kenapa? Awak belajar akaun eh? Akaun. Awak sem satu saya tengok, ya Allah susah ni subjek awak eh. Memang susah, sem satu memang susah. So ini sebenarnya, saya bukan nak itulah. Sebenarnya subjek ni subjek yang core ni tau. Yang kena faham konsep. Akaun biasanya orang sem sempat kan? Kalau tanya guru-guru ke. Tapi awak semester satu. Sebab tu awak kena faham yang ini, jadi awak boleh faham proses apa. Proses pengrekodan kan, jual, terima diskaun, ya, yeah? Nak rekod dia macam mana, itu dah, saya pun account ya, yeah? So saya pun kalau awak tak faham tentang account, boleh tanya saya, okay? Memang saya core dia memang account, master account kan, degree account, jadi, jadi awak boleh, bila awak faham ini, senang awak nak buat rekod dia, debit apa, credit apa kan, sebab awak boleh imagine. Yang ni awak kena faham dulu ya. Bagus ni sebab saya pun memang sini, saya pengurusi kepada sini, memang saya dah lama urusan kedai-kedai kepada sini, ya, berurusan dengan pemborong ya. Perlu pemborong dan peruncit hanya perlu berjumpa dengan seorang ejen bagi mendapatkan pelbagai jenis keluaran ya. Dah eh, kita dah ada berapa strategi saluran, ada berapa saluran? Empat. Ada satu lagi? Oh ada satu eh. Ada empat, iaitu apa? Pengeluar. Ada satu lagi, tambahan A, agent. Pengeluar, agent, pemborong, peruncit dan pengguna. Agent sebagai wakil pengeluar, yang ni agent lah. Ini macam ini macam ni lah, yang barang kosmetik lah biasanya. Dia ada agent-agent di seluruh apa, sila telefon agent dan sebagainya. So dan dia juga ada juga apa, pemborong dan peruncit eh. Agent akan menerima komisen, pengeluar tidak perlu mencari pemborong. Dan dia lebih kurang sama eh. Saluran 4 dan saluran 3 ni hampir sama, cuma beza dia nak tunjuk ialah peranan A, agent eh. Agent tu pemborong biasanya awak ingat ialah apa, dia pakai lori lah eh, atau pakai lori. Lori lah memang lah, kat mana-mana buku pun memang gambar lori macam tadilah. Kalau peruncit gambar apa? Peruncit adalah gambar ke kedai, kedai runcit, pengguna, gambar orang. So agent yang ada satu lagi peranan, iaitu dia juga dia, orang tengok dia ni macam macam pengeluar juga. Pengeluar tu dia mewakili pengeluar lah, agent ni. Macam yang tadi yang saya tanya tadi, kalau awak nak masuk kolej ni kan, awak menggunakan awak melalui agent. Mungkin dia dekat dengan jiran dan sebagainya. Itu contoh yang terbaik. Eh? Jawab datang kulit dapat macam mana? Maklumat daripada mana? Ejen. Oh, ejen yang tu eh. Ejen yang apa tu? Yang itu masih gudang dia. Apa hana eh. And then strategi pengagihan. Strategi pengagihan. Ada nota dia? Tak ada. Ha? Tak sampai. Nak bawa cari ni. Sir. Ah, so boleh rehat boleh tak? Awak rehat. Jangan terus balik pula ya. 10 minit atau 5 minit. 10 minit lah. Okay, okay, boleh. Dia nak macam ni dia cakap tapi dia tanya apa ni awak. Kena awak tolak.
Dah bebas. Oh, letak je kadang BKL orang kan. Oh, dapat
boleh jumpa kawan-kawan. Ini paling positif saya pernah jumpul. Thank you.
Okey, ada apa tu untuk esok, apa tu Seazhan kata saya kena hantar dengan guru saya. Simon baru dapat, Simon. Budak-budak ni kata semua nak buat malam ni. Saya tak macam mana sebab petang ni. Kerja dia. Habis jangan awak tak kerja. Itulah sebab orang kena beritahu tu lah, beritahu dia. Tapi itulah rasa sebab salah sebab aduhai, balik cuti lepas ni ada kerja nak hantar lagi. Nak, ada kerja saya nak kena hantar. Kerja assignment tak tu. Oh, nak beritahu sama ni? Nak beritahu sama? Beritahu dia orang boleh, tapi itulah cakap dengan saya, saya pun rasa sebab salah. Saya nak kena beritahu dia. Awak kena beritahu dia. Tapi saya nak cakap dulu lah dengan saya apa-apa. Terima kasih, saya beritahu nanti dia orang. Tapi kalau dia orang busy, saya datang lah. Okey, kita tambah sikit lagi untuk strategi pengagihan. Kita boleh bahagikan strategi pengagihan ni kepada tiga, iaitu pengagihan intensif, pengagihan eksekutif dengan terpilih. Yeah. Yang pertama ialah intensif. Diagihkan secara apa? Secara meluas. Keluaran sentiasa ada apabila diminta oleh pengguna. Biasanya terdiri pada barangan yang mempunyai kos yang murah. Ini contohnya kalau pada masa PKP tu, awak ingat tak masa PKP tu? Barangan apa yang mencari kontroversi dan roti mana awak jawab? Roti Gardenia kan? Sebab itulah dia perlu nak tanah sebab dia orang dah orang kata dah sampai ke satu negara lah dia punya cerita ni. So pihak Gardenia terpaksa apa menambahkan lah pengeluaran ni. Biasanya memang boleh memenuhi, tetapi ramai orang duduk rumah, memang dah dia dah macam kedua pula selain pada nasi lah ya. Dan orang mencari roti lah sebab kalau makan nasi saja dia rasa macam jadi sebagai pengeluar Gardenia itu dia perlu mengubah langkah strategi supaya barang itu sentiasa ada. Macam tapi yang sekarang ini ialah apa? Yang perkhidmatan apa yang diperlukan sekarang? Pengeposan kan? GNT. Dah macam-macam sekarang kan? GNT lah, pos laju, ya? Nationwide, GDEX. Ada satu saya pun lupa lah, macam-macam lah. Skynet lah, Jet lah, Ninja. Dan macam-macam lah. Ada yang bungkus seat. Yeah, bungkus seat tak sebab sebaik tak bungkus kamu ni tu eh. Jadi dia macam-macam. So, dia inilah ni intensif, maksudnya orang memerlukan dan biasanya kos yang murah. Yang ni contohnya lah Gardenia saya. Yang kedua ialah pengagihan eksekutif. Berlawanan dengan strategi pengagihan intensif, pemasar hanya mengagihkan keluaran kepada beberapa saluran sahaja. Yang tadi yang sekejap saya nak intensif ni ada nak nota tambahan ni. Yang kedua ialah apa? Eksekutif. Kan eksekutif ni eksklusif eh? Betul kan? Eksklusif yang buku betul eh? Eksklusif strategi adalah berlawanan dengan strategi panggilan. Dalam strategi ini, pemasar mengagihkan keluarannya hanya kepada beberapa saluran agihan yang tertentu. Kadang-kadang hak mengagihkan keluarannya diberikan secara eksklusif. Awak highlightkan eh. Yang ni ada nota.
Oh, saya tak putus stay ni. So awak saling jam eh. Hak mengagihkan luar ini diberikan secara eksklusif saja kepada individu atau syarikat tertentu saja. Keluaran yang diagihkan menggunakan sejenis ini adalah keluaran yang berharga mahal seperti kereta mewah. Pengagihan eksklusif membantu menaikkan imej keluaran di mata pengguna akhir. Ini eksklusif. Contohnya kalau ada kereta, adalah satu kereta tu eksklusif saja untuk diraja kan contohnya. Yang saya baca semalam ada satu Bentley ke kereta kan. Dua orang yang pakai satu dunia ni. Dalam satu dunia dua orang yang pakai iaitu Mike Tyson dengan Sultan Brunei. Itulah itulah eksklusif kepada orang-orang yang tertentu. Contohnya dua untuk artis-artis ke Siti Nurhaliza ke dia hanya dia tak boleh pakaian dia tak boleh sama dengan orang lain. Kalau tidak dia, inilah masalahnya artis ni dia akan eksklusif untuk dia lah. Dia takkan sama nanti dia lah orang yang pertama lah dia takkan sama. Kalau ada orang lain nak pakai dulu dia tak nak beli ya. Itulah eksklusif. Yang seterusnya ialah pengagihan terpilih. Pertengahan antara eksklusif dan intensif. Bilangan saluran agihan yang agak banyak. Yang ni terpilih. Ini bukan eksekutif eh. Ini adalah eksklusif eh. Eksklusif. Salah typing error. Yang ataupun saya tunjukkan yang nota dia. Terpilih ialah strategi ini adalah strategi pertengahan di antara eksklusif dan intensif. Dalam strategi ini, bilangan saluran agihan yang digunakan adalah agak banyak. Pemborong dan peruncit dalam strategi ini hanya menumpukan kepada beberapa bilangan keluaran sahaja. Sebagai contoh, peruncit dan pemborong hanya menjual perabot untuk guna pejabat atau pakaian wanita sahaja. Ya? Jadi kalau macam pemborong, ada satu pemborong itu dia macam-macam dia jual ya. Macam-macam dijual, contohnya apa? Ni buku tu turunkan handphone ni boleh tahu kan. Handphone awak. Awak yang terpilih ialah apa? Peruncut dan pemborong hanya menjual perabot untuk guna pejabat atau pakaian wanita. Biasanya kalau pemborong dijual macam-macam. Macam-macam produk dalam lori tu awak tengok eh. Macam-macam lah dia jual apa? Bapak runcit, macam-macam produk ada sampai 100. Kalau ada kat situ ada kat beras lah, kat situ ada bawang lah, ada kentang dan sebagainya. Tapi kalau yang macam pengagihan terpilih dia hanya perabot saja kat lori tu. Dan satu lagi mungkin untuk pakaian apa wanita saja ya. Ia digunakan oleh penguasa yang ingin mengurangkan kos pengagihan. Jadi kita pilih untuk pemborong yang ni memang pemborong ni memang apa? Pemborong yang khusus kat situ khusus kepada produk-produk apa? Produk-produk tertentu sahaja. Jadi dia tidak apa? Dia tidak orang kata cacat camut bar lah eh. Jadi orang yang pemborong tu dia tahu apa-apa yang berkaitan dengan perabot contohnya. Mungkin orang pembeli nak tahu bagus ke perabot ni. Jadi kalau awak sebagai pemborong tak tahu nak jawab macam mana eh. Beritahu apa nama dia kata eh. Contohnya kalau macam barang-barang elektrik ni kalau awak sebagai pemula awak jual dia tak tahu menggunakan pun susah juga ya. So awak sebagai ejen kena tahu. Pada saya pernah kena kan. Saya order apa? Saya order macam tag tu yang murah lah. Saya ingat dia ada pen, punya tak ada pen. Saya tanya ejen, dia kata dia tak tahu. Tak boleh lah. Kan? Dia kata dia hanya menghantar sahaja. Itu tidak boleh sebab dia terlalu banyak apa? Terlalu banyak barang yang dihantar. Ini contohnya macam apa? Macam ini contohnya macam aku tak ada. Pelak. Thank you.
Yang ini penghargaan terpilih hanya barang-barang tertentu sahaja. Tapi kalau macam eksklusif, dia barang-barang mahal lah, tak banyak. Dah habis Alhamdulillah. Kita dah habis bab 6. Tapi saya nak sentuh sikit yang bab 5 yang saya belum habis tu ya. Ada 5 minit lagi, so kita rehat 5 minit dulu ya.